kepada vlog kami berdua McLean Nandang iaitu saya, Obrien Sida Jimmy dan McLean Nandang selaku kumpulan Paywork untuk vlog kali ini. Dalam vlog kali ini, kami berdua akan membincangkan tentang isu pencemaran alam sekitar yang semakin berlaku oleh uh, keadaan dari tahun ke tahun dari segi pandangan falsafah dan etika. pencemaran alam sekitar yang kami pilih adalah pencemaran udara yang semakin berlaku jadi persoalan yang ini kami usulkan dalam blog kali ini adalah pernahkah anda terfikir bahwa pencemaran udara boleh membahayakan kesehatan dan juga alam sekitar di sekeliling kita pencemaran udara bukan sahaja mempengaruhi kehidupan seharian kita terutamanya pada musim direbu yang berlaku pada bulan-bulan tertentu karena berlakunya pembakaran terbuka di negara jiran yaitu Indonesia dan seterusnya kita akan meneliti pandangan moral, falsafah Islam dan juga perubahan iklim yang mempengaruhi tentang pencemaran udara ini jadi kita masuk kepada dilema yang merupakan menjadi puncak kepada pencemaran alam. Jadi dilema utama yang sering kita hadapi di negara kita yaitu Malaysia adalah seperti pihak kilang, kawasan perindustrian, pihak perindustrian dan syarikat yang menjurus fokus kepada keuntungan dari segi perindustrian. Jadi apabila kita mengutamakan pembangunan perindustrian kita Maka siapakah yang menanggung akibatnya dari segi kesihatan dan dari segi kualiti udara uh, kualiti udara di Malaysia. Oleh sebab itu kita juga akan menghadapi dilema dalam ingin menitik beratkan sama ada kita ingin kita ingin mementingkan kesehatan ataupun kita ingin mementingkan perindustrian. Jika kita menghentikan perindustrian, adakah kesehatan rakyat di Malaysia akan terjamin dari segi terutamanya dari segi politik udara di Malaysia? Jadi kita akan balik kepada analisis dan falsafah, yaitu segmen 3 kita dalam vlog ini. Tindakan yang terbaik adalah membawa kebaikan yang terbesar kepada bilangan yang besar. Itu adalah kata-kata daripada falsafah daripada dua individu ini tadi. Jadi di sini jika kita mementingkan kemajuan perindustrian kita di Malaysia, jadi bagaimana pula dengan kesehatan berbilion-bilion rakyat Malaysia? Jika kita mengutamakan kilang-kilang untuk terus menerajui ekonomi di Malaysia, kita akan menolak tepi kesehatan berpuluh-puluh bilion rakyat Malaysia. Dari segi menyedut udara di Malaysia iaitu terutamanya dari segi kualiti udara dan jika kita terus mengutamakan pengoperasian kilang di Malaysia kita secara tidak langsung akan melakukan tindakan tidak bermoral, iaitu menolak tepi kesehatan rakyat Malaysia daripada segi kualiti udara di negara ini dari segi sudut pandangan agama Islam pula, manusia merupakan khalifah di muka bumi yang diamanahkan untuk menjaga kesehatan bumi. Jadi, jadi, menjaga keseimbangan bumi adalah merupakan prinsip utama bagi khalifah yang berpijak di bumi ini menurut agama Islam. Memetik kata-kata daripada surah Al-Quran Mencemarkan udara adalah salah satu bentuk fasad atau kerosakan yang ditegah dalam Al-Quran Firman Allah dalam surah Al-Araf ayat 56 Yaitu menyatakan bahwa Dan janganlah kamu membuat kerosakan di muka bumi setelah Allah memperbaikinya Jelaslah bahwa dari perspektif agama Islam Kita bukan sahaja menjaga kesejahteraan bumi ini untuk kita ber, untuk kegunaan kita bersama tetapi untuk menunjukkan kerohanian kita kepada Allah jadi jelaslah yang diceritakan O'Brien bahawa pencemaran udara sangat mencema, menjejaskan kesihatan manusia di dalam rakyat Malaysia maupun di luar negara jadi dalam segmen 4 ini kita akan menceritakan tentang tindakan yang diambil oleh kerajaan untuk mengatasi Uh, pencemaran udara dan juga perubahan iklim, seperti yang kita sedia maklum, pencemaran udara adalah penyumbang utama kepada pemanasan global melalui karbon dan juga bahan zarah halus. Oleh itu, Malaysia telah memulakan langkah seperti dasar pengangkutan hijau dan inisiatif bandar lestari. Sejajar dengan matlamat pembangunan mampan ke-13, tindakan terhadap perubahan iklim melalui vlog ini, saya menyadari bahwa perubahan kecil amat memberi impak kepada manusia yang boleh mengurangkan pencemaran-pencemaran yang telah berlaku di negara ini. Contohnya, kita haruslah mengurangkan pembakaran, memperketatkan lagi undang-undang merokok yang bebas di luar sana, dan juga mengurangkan aktiviti industri yang boleh menjejaskan kualiti udara dan juga memperketatkan lagi undang-undang yang membebaskan perokok di luar sana Oleh itu, amatlah penting untuk kita membuat tindakan kecil yang boleh mengurangkan lagi pencemaran udara yang berlaku Melalui vlog ini, kami dapat belajar bahwa isu mengenai pencemaran udara ini bukan hanya sebatas isu teknikal yang terjadi malah ianya ia lebih daripada itu yaitu ia akan merangkumi Isu yang mengajar kami arti pentingnya nilai moral, nilai etika dan nilai kemanusiaan serta nilai kerohanian dalam kehidupan seharian kita bagi mereka ke kelestarian alam sekitar. Bagi mengakhiri vlog kami berdua, saya ingin memberi kata-kata yang telah kami reka yaitu asap di udara namun amanah di bahu kita. Dan tanggungjawab kita bersama untuk menjaga kelestarian alam sekitar, terutamanya dari segi menjaga kualiti udara di Malaysia. Sekian, terima kasih.